guys, welcome back to my channel. So after a long time I tak buat video, hari ni I decide nak buat video vlog. And for those yang baru je tengok I punya channel ni, jangan lupa subscribe. And yang tak subscribe lagi tu subscribe tau. And jangan lupa like and comment this video. So macam yang korang nampak, I sekarang ni dekat office. I baru je sampai. And tadi I baru je lepas clock in. So yeah. And yeah, how about I give you guys a little bit tour dekat around tempat kerja I ni, dekat dalam, dekat lobby ni. So first I start dengan my table. So this is the PC and this is the phone, and I have a book here. This is for the reminder, I always tulis dekat sini. And this is the book yang I tulis untuk staff punya booking kereta, nama-nama orang yang booking kereta. And this is the book yang ada 5 kan, kat sini ada 5 untuk company car. Company car yang ni selalunya untuk staff tulis kalau diorang nak keluar, tulis mileage diorang and diorang pergi mana, everything lah, semua kita nak diorang record kat sini. And kita move dekat tempat lain sebab meja I tak banyak sangat benda, macam ni je, ada tu kat sana, macam tu je. And dekat sini kita ada meeting room, ada 2 meeting room, 1 and meeting room 2. Selalunya meeting room 2 ni kadang kalau ada interview selalu dekat bahagian sini. And ni kalau ada orang ada buat appointment kat sini ke staff lain buat appointment, kat sini. And lagi satu pantry ni selalu I dekat sini. I selalu kalau lunch rehat dekat sini lah. I seorang je dekat sini, duduk kat sini. Fridge ada, ada untuk refill water dekat situ. So tak ada apa sangat. And kalau keluar dia, and kalau keluar daripada pantry ni dekat sini toilet lah. So I selalu pakai toilet kat sini. Customer datang pun toilet kat sini. And this is the store for the finance. Itu je. So this is the view. And dekat sana ada lagi satu bilik. Bilik itu untuk training room. Okay. So yang pintu tu pula untuk staff naik pergi office atas. So yeah, I think itu je lah. Tak ada apa-apa pun sangat. So inilah tempat kerja I. Mabur tu sekejap. Stiker dah siap print, tapi nak kena asingkan kejap.
Dah, ada satu question. Ya. Macam ni. Tak ada. Okay guys, so sekarang I dah dekat pantry and sebab sekarang dah pukul 12 and time waktu lunch and yeah. Okay guys, so sekarang dah pukul 5:30. Tadi lepas je habis lunch tadi, I tak sempat nak buat video sebab I settle kerja I and I pun dah nak start kemas-kemas dah, dah nak balik kan. So, sampai sini je video I untuk kali ni. So, thanks for watching guys. So, jangan lupa like, comment and subscribe. And yeah, see you guys in the next video. So, bye.